Question 1. Figure 1 shows the various steps involved in DNA cloning. So, soalan ni pasal DNA cloning. So, first kita tengok dulu apakah proses yang ditunjuk dalam gambar ni. So, kat sini kita ada gene of interest. Lepas tu kita ada plasmid. Yang kita nampak, dua-dua DNA ini sudah keluar daripada dia punya original cell. So, maksudnya, step isolation sudah dibuat. Tak ada dalam gambar ni. So, the next step after isolation adalah cleave or cut. So, kita nampak dalam gambar yang seterusnya, kita nampak plasmid sudah kena potong, target DNA pun sudah kena potong. So, maksudnya, proses yang dimasukkan oleh anak panah ni merujuk kepada cleave or cut. And then, the next step, kita nampak the target DNA sudah masuk dekat dalam plasmid. So, anak panah ni merujuk kepada the next step after cleave or cut, which is insert. So, lepas insert, kita akan dapat target DNA yang sudah masuk ke dalam plasmid. So, inilah dia recombinant DNA. So, the next step, kita nampak recombinant DNA masuk ke dalam bacteria cell, iaitu host cell. So, bila recombinant DNA dimasukkan ke dalam host cell, itu adalah transformation. Okey, sebelum ni saya kata sometimes transformation dia akan include sekali dengan amplification. Tapi dalam diagram ni, dia pisahkan transformation satu step and then the next step baru ada amplification. So, tengok anak panah ni kita nampak daripada satu host cell yang sudah ada recombinant plasmid, dia jadi banyak host cell dan setiap host cell ada recombinant plasmid tersebut. So, maksudnya anak panah di sini merujuk kepada proses amplification. Okey, ingat. Transformation boleh disekalikan dengan amplification. Tapi boleh juga dipisahkan. So, based on the diagram, awak kena tengok sama ada dia sekali ataupun dia asing. So, for this particular question, dia punya proses tu dia asingkan. Dia buat transformation dahulu, lepas tu baru dia tunjukkan berlaku amplification. Okay, so ingat, amplification tu ada dua step. Iaitu untuk amplify recombinant plasmid. Yang first, second, kita kena amplify the host cell. So, untuk amplify the plasmid, nama dia lain, DNA replication. Amplify the host, nama dia lain, iaitu binary fission. Okay, first question, name the enzyme. Dia nak kita namakan enzyme and the enzyme involved to produce molecule R. So, ada dua yang awak kena bagi jawapan kat sini. So, first, tengok P. P adalah enzyme untuk terlibat dalam proses cleave or cut. So, satu je enzyme untuk cleave or cut, iaitu restriction enzyme. Okay, so this question jangan bagi example pula. Jangan bagi equal R1 ataupun SMA1. Itu adalah example of enzyme P. Dia nak name the enzyme P. So, next. The enzyme involved to produce molecule R. Semasa insertion, ada satu je enzyme yang terlibat, iaitu DNA ligase. DNA ligase yang akan form phosphodiester bond antara target DNA dan juga plasmid. So, after phosphodiester bond has been formed, maksudnya target DNA tak boleh keluar balik daripada plasmid. Dia sudah melekat dekat plasmid kat situ. Next question. Name molecule R. So, R adalah plasmid sudah campur dengan target. So, maksudnya R adalah recombinant DNA ataupun recombinant plasmid. Next, name the process QSNT. So, Q adalah insert ataupun insertion. So, S tadi adalah transformation, T adalah amplification. Next question, referring to figure 1, what is the next important stage? Dia nak the next proses untuk produce insulin by genetic engineering. So, in the figure kita nampak dia baru sampai transformation dan juga amplification. So, the next step mestilah screening. So, tak kisahlah untuk produce apa pun, step dia adalah sama sahaja dan mesti dalam turutan.
So kalau baru sampai amplification, so the next step mestilah screening. Jangan jawab blue white screening. Itu adalah example. Dia just tanya the next step. So mestilah screening sahaja. For the last question, state 3 benefits of insulin produced by genetic engineering. So untuk this question, awak just Google saja. So sila Google apakah kebaikan kita buat insulin dengan menggunakan genetic engineering method. Question number 2. So figure below shows part of process involved in DNA cloning. So kita tengok kat sini sama macam question number 1 tadi. So kat sini dia dah tunjukkan isolation sudah berlaku. So kita start dengan isolation sudah completed. So the next step adalah kita nampak sudah kena potong dia punya plasmid dan juga dia punya target DNA. So maksudnya step ini adalah cleave or cut. So the next step adalah proses A. So kita nampak target DNA masuk ke dalam plasmid. So ni mestilah insert. Lagipun kita nampak hasil dia adalah recombinant DNA. So recombinant DNA mesti selepas proses insertion. So next, recombinant DNA akan masuk ke dalam bacteria cell. So bakteria ni mesti adalah sejenis host cell. So recombinant DNA masuk host cell. So proses B merujuk kepada transformation. Next, after transformation, mestilah amplification. So kita nampak daripada satu host, sekarang kita ada banyak host yang dipanggil sebagai clone. Okay, so proses cloning kat sini sama maksud dengan binary fission. So after that, selepas transformation dan amplification, mestilah proses adalah screening. So C mestilah merujuk kepada proses screening. So tengok question number 1. State the characteristic of the plasmid. So ini teori saja. So sila baca balik nota apakah karakteristik untuk plasmid. Ada 3 main karakter yang penting untuk semua plasmid. Untuk plasmid itu bertindak sebagai cloning vector. So baca balik. So next, why the restriction enzyme EcoR1 used to cut both? So temanya adalah kenapa kita use the same enzyme to cut both the plasmid and the foreign DNA. So in this case, foreign DNA itu merujuk kepada gene of interest. So kenapa kita guna the same enzyme? So jawapannya adalah because we want to produce the same kind of end. Hujung tu kena sama. So in this example, kita nampak dekat plasmid, hujung dia adalah sticky end. So dekat target DNA pun, hujung dia mestilah sticky end juga. So sticky campur sticky baru boleh melekat. Kalau satu sticky end, satu blunt end, dia tidak complementary. So tak boleh buat complementary base pairing. So kalau tak complementary, mana boleh buat insertion. So process A can occur if they are not complementary with each other. So ingat balik, pentingnya using the same enzyme. Tak kisahlah enzyme tu buat blunt end ke, buat sticky end ke. Yang penting kalau guna yang buat blunt end, so dua-dua guna blunt end. So the point is so that both the plasmid and the foreign DNA will have the same ataupun will have complementary end. So that insertion can occur. Next, name the enzyme needed for process A. So asalkan proses A iaitu insertion, enzyme dia satu sahaja, which is DNA ligase. So kalau cleave or cut, enzyme dia mesti restriction enzyme. Question D. Name process B that introduce a recombinant plasmid into the host cell. So kat sini dia bagi pembayang sudah. Introduce maksudnya masukkan recombinant ke dalam host, so itu adalah transformation. Next, give reason why bacteria is suitable as a host. So ingat, kalau kita guna plasmid, host dia mesti bakteria. Bakteria sahaja yang akan ada plasmid. So dia yang boleh maintain the plasmid. So for this question, awak kena ingat balik apakah karakter yang penting untuk host. Semua ada dalam nota. So sila baca dan salin balik jawapan. Karakteristik yang penting untuk menjadi host cell. Next, name process C,
which is needed for identification. So ni pun ada clue, to identify, maksudnya dia merujuk kepada proses screening. Question number 3, the figure shows construction of recombinant bacteria capable of degrading oil. So dia bagi guna example lain, tapi proses tetap sama. So first kita tengok, arrow yang pertama ni ditunjuk plasmid dikeluarkan. So ini merujuk kepada proses isolation. Okay, cuma dia skip proses cliff or cut. Terus ada insertion. So this one is insertion. Genes from bacteria X isolated, lepas tu sudah masuk ke dalam plasmid ini. So maksudnya sekarang P merujuk kepada recombinant DNA. Okay, so iaitu proses insertion. So dia sudah skip proses cliff or cut. Skip tu maksudnya dia tak tunjuk, bukan dia tak buat. Dia mesti buat, cuma dalam gambar ni dia tak tunjuk. So next, kita dapat recombinant plasmid akan undergo proses iaitu dia masuk ke dalam host cell. So in this case, host cell tu dia bagi nama mutant Y bacteria. So nama saja, tapi dia still berfungsi sebagai host cell. So Q mestilah transformation. And then proses R. So selepas proses transformation, so R mestilah screening, bukannya amplification. Ingat, kalau ditunjuk ada amplification yang dia asing daripada transformation, baru kamu anggap dia asing. Kalau tak, kita assume saja lepas transformation terus buat amplification. So the next step barulah screening. So R merujuk kepada screening, bukannya amplification. So identify step P, Q and R. So P adalah proses dia insertion, sebab kita nampak P itu adalah recombinant DNA. Next, Q adalah transformation. So R adalah screening. Next, explain briefly step P. So P tadi adalah insertion. So aku kena explain pasal insertion. So insertion is basically when the gene of interest is inserted into the plasmid. Tapi kena bagi tahu lagi, since ada 3 markah. So macam mana dia boleh inserted? Because both the gene of interest and the plasmid has been cut using the same restriction enzyme. Markah yang kedua. Next, markah yang ketiga. Hasil daripada cutting using the same restriction enzyme adalah both the plasmid and the gene of interest has complementary ends. Next answer, DNA ligase form phosphodiester bond between plasmid and the target DNA. So ada total 4 possible marks, tapi dia bagi cuma 3 markah sahaja. So ini adalah proses untuk insertion. Next, state 2 characteristic of cloning vector. So karakteristik ni sila ingat balik. Semua ada dalam nota. So the last one, give 2 characteristic of recombinant bacteria in step R. So recombinant bacteria tu merujuk kepada host. So maksudnya dia nak kata apakah karakteristik of host cell. So sama juga. So baca balik nota, apakah karakter yang penting untuk host cell. So sama sahaja.